Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam semuanya. So, hari ini kita nak buat test untuk Unify A. Unify A daripada TM. So, boleh tengok ke depan ni. Ini modem broadband daripada Huawei. So, ini model dia B618S65D. Input 12 volt, 2 ampere. So, korang boleh tengok dia punya Wi-Fi name dia kat sini. So, password pun dekat sini. So, korang nak connect Wi-Fi dia, dia kena guna password ni lah. Korang tengok ini slot SIM card dia. Micro SIM. Button reset. Ini dia punya indicator light untuk signal bar. Indicator light untuk power. Status, LAN, Wi-Fi dan mode dia. Kat sisi belakang dia, power button, USB slot. Port LAN 1 and port LAN 2 ataupun WAN. Ini untuk telefon port. Kita tekan on. So, boleh tengok lampu sekarang. Bila dia on, dia akan hijau kesemuanya. Lebih kurang ambil masa dalam 15 ke 30 saat supaya line dia totally up dengan sempurna. Sekarang indicator bar detect full bar warna hijau ni, level ketiga. Ini adalah menandakan signal dia yang paling kuat lah, yang paling kuat dan stable. So, power, status, wifi, mode. So, dekat mode ni boleh tengok lampu dia biru. So, wifi dah on. LAN dia tak ada lampu sebab dekat belakang ni kita tak ada connect dengan laptop ataupun PC ataupun device yang lain. Kalau kita ada connect, baru dia ada lampu dekat LAN sini. So, status dia up, stable, power stable. Kita akan try connect the Wi-Fi dan speed test berapa untuk Unify A kawasan di kawasan Jalan Utama Pending, Kuching, Sarawak. Kita nak test dia punya signal power dia.